Terengganu mencatat keputusan cemerlang dalam SPM 2021 dengan nilai grade purata negeri 4.72. 321 calon memperoleh grade A bagi semua subjek. Calon lulus 58.18% atau 9,674 orang. GPN Pahang pula 4.74%. 300 daripada calon SPM 2021 negeri itu memperoleh grade A bagi semua mata pelajaran. 10 sekolah mencatat pencapaian terbaik. 3 daripadanya sekolah harian iaitu SMK Abdul Rahman Talib, Kuantan, SMK Jengke Pusat Maran dan SMK Seri Bera, Berak.